Hey guys, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. Dalam video kali ini, kita akan kupas dengan lebih mendalam the second subtopic in the third chapter, which is periodicity. Stay tuned. Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan bincang konsep periodicity. Macam saya dah jelaskan dalam video sebelum ni, konsep periodicity ni agak panjang dan akan dibahagikan kepada beberapa video. Dalam video kali ini, kita akan try to explain the variation of atomic radii across the period, down the group, and also across the first row of transition metal element. Okay, apa itu periodicity? Okay, periodicity ni actually adalah satu variation, perubahan yang berlaku dalam our periodic table. Okay, dalam kita punya periodic table ni kita ada banyak elemen. Okay, dan setiap elemen ni dia akan berbeza in term of size dia. Cara kita ukur size dia ni kita namakan sebagai atomic radii, radius, jejari atom tu. Okay, so tetapi masalah sekarang ni adalah di bahagian luar atom kita tu kita ada cloud. Okay, elektron dalam bentuk orbital dan cloud. So kita tak tahu di mana penghujung dia. So the way scientists used to measure the distance or the radius of an atom is basically apa yang dia buat adalah dia ambil dua atom, dia letak side by side. Okay, dia ukur dari nukleus ke nukleus. Kita ukur jarak dia dan jaraknya tu kita bahagi kepada dua. Itulah dia punya radius dia. Unit untuk radius ni adalah Armstrong. Okay, so ada dua benda yang mempengaruhi atomic radius. Okay, yang pertama adalah effective nuclear charge dan yang kedua adalah shielding effect. Kita akan tengok dulu apa itu effective nuclear charge. Sebelum kita tengok apa itu effective nuclear charge, kita tengok apa itu nuclear charge. Our nucleus, okay, our nucleus dia ada satu power, ada kuasa, iaitu bilangan proton dia. Okay, ini bilangan proton ni adalah yang something yang bercharge positif. Ini yang charge positif ni akan tarik elektron yang berada di luar sana. So, kalau satu atom tu ada bilangan proton yang tinggi, contoh macam neon. Dia ada 10 proton. Okay, so elektron ni sepatutnya merasai 10 kuasa tarikan. Okay, tetapi disebabkan ada benda-benda lain yang menapis, contoh elektron-elektron di dalam. Okay, disebabkan benda-benda lain ni, elektron yang di luar ni tidak akan rasa the whole charge tu. Okay, dia tak akan rasa 10, dia mungkin rasa berkurangan. Kenapa? Itu dinamakan sebagai effective nuclear charge. Effective nuclear charge is actually the charge that an electron actually experience resulting by the shielding. Shielding adalah penapisan. Dan penapisan oleh siapa? Actually penapisan by elektron-elektron yang berada di dalam. Okay, kalau lagi jauh elektron tu daripada nukleus, okay, lagi jauh elektron daripada nukleus, lagi sikit dia rasa. Macam contoh, kalau kita bercakap depan, face to face, you akan dengar suara saya dengan sangat clear. But if you went to another room, suara saya tak dengar sekuat mana yang sepatutnya. Okay, you didn't experience, you tidak dapat dengar suara saya dengan kekuatan yang sepatutnya. Okay, itu namanya effective nuclear charge. Effective nuclear charge ni kita boleh kira dengan cara kita kira number of proton. Okay, itulah kita punya nuclear charge. Kita tolak dengan number of electron yang ada di dalam. Okay, di dalam. Maksudnya macam ni. Contoh, macam kita punya electronic configuration for magnesium adalah 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Okay, yang berada di dalam adalah yang ni semua. Okay, yang ni. Okay, because 3s ada di luar. Macam ni dia rupa dia. 1s2, 2s2, 2p6, and then kita ada 3s2. Okay, kita punya nukleus ni, okay, our nucleus kuasa dia 12, tapi daya penarikan yang dirasai oleh elektron yang berada di luar tu adalah rendah. Sebab dia dah ditapis oleh mereka di dalam. Berapa banyak di dalam? Kita ada 10 di dalam. So actually, yang di luar ni cuma merasai 2 saja. Okay,
Kalau kita tengok kat sini, makin bertambah proton number dalam period yang sama, effective nuclear charge pun bertambah. Okey, apa kesan dia? Okey, sekarang ni kita nak tengok the variation of atomic radii across the period. Okey, across the period, apa yang berlaku? When we go from left to right in the periodic table, the proton number increase. Okey, kalau kita tengok sini, daripada 5, dia pergi 6, pergi 7, pergi 8, pergi 9, pergi 10. Proton number increase. Kalau proton number increase, dia punya effective nuclear charge pun increase. Okey, sebab contoh macam kita ambil boron kan, dia adalah 1s2, 2s2 jadi 5, 2p1, carbon 6, 1s2, 2s2, 2p2. Okay, so proton number dia adalah 5, ni adalah 6. Okay, dia number of electron in inner shell, paling luar 2, so dalam dia adalah 1. Paling luar ni, dalam dia ada 1. Ada berapa elektron di dalam? Ini ada 2. 5 tolak 2, which is equal to 3. 6 tolak 2, which is equal to 4. Okay, itu cara kita kira dia. So, apa kesan effective nuclear charge bertambah? Bermaksud, elektron yang dekat luar tu akan lebih tertarik masuk ke dalam. Okay, daya penarikan dia lebih kuat. So, bila daya tarikan dia lebih kuat, dia punya valence shell tu akan tertarik masuk ke dalam. Size dia akan berkurang. So, if we go from left to right across the periodic table in the same period yang sama, okay, size dia akan makin mengecil. Apa pula shielding effect? Shielding effect ni adalah nama penapisan. Dia boleh panggil sebagai shielding effect ataupun screening effect. Those two are the same thing. Okay, it is known as shielding effect because of the mutual repulsion between the electron of the inner shell and the electron occupying the valence shell. Maksud elektron yang dalam dengan luar, dia ada tapis tu. Okay, so makin banyak penapisan, yang luar takkan rasa apa-apa sangat. Okay, so ini lebih clear kalau kita tengok macam ni. Contoh macam this electron and also this electron. Okay, dia dalam nukleus akan ada force of attraction, tarik dia. Tapi force yang dirasa oleh this electron, okay, untuk potassium, okay, force yang dirasa dia lebih rendah compare to sodium. Sebab apa? Ni kita nak tengok trend. Okay, ini kita nak tengok trend of atomic radii going down the group. Bila going down the group, apa yang berlaku adalah, okay, dia punya shell dia bertambah. Nampak ni? Ni daripada satu shell, ni jadi 2, ni 3. Prinsipal quantum number dia bertambah. So, dia punya shielding effect akan bertambah. Okay, when going down the group, the principal quantum number will increase. Okay, ataupun number of electron shell will increase. So, more inner electron present to shield the valence electron from the nuclear charge. Maksud lebih banyak yang tapis valence electron tu. Okay, macam contoh ini dan sini. Okay, compare to ini dan sini. Okay, ini ada kuasa 5, ini pun ada kuasa 5 tapi tarik lebih dekat. Tapi sini ada ditapis oleh benda ni. Boleh faham ke? Okay, screening effect ni dia tapis. Lagi banyak penapisan bermaksud lagi kurang attraction yang dirasa. Okay, the shielding effect of the valence electrons will increase. The attraction between nucleus and the valence electron pun decreases. So, bila kurang daya tarikan, lebih senang dia keluar. So, size dia pun jadi lebih besar. So, ingat, keyword dekat sini adalah shielding effect ataupun screening effect. So, makin turun ke bawah, size dia makin besar. Across the period, size dia makin kecil. Okay. So, kita dah tengok going across the period, going down the group. Now, kita nak tengok going across the first row of transition metal. Okay, kalau transition metal ni dia pelik sikit. Okay, kalau kita tengok size dia,
dia macam lebih kurang saja. Okay, kenapa? Okay, so this is because bila kita tambah elektron, kita akan tambah elektron dalam 3D orbital. Okay, so valence dia masih lagi maintain 4s. Proton bertambah, number of inner electron pun tambah. Remember, key point dia adalah Z kat sini. Equal to Z minus S. Dalam transition metal, proton akan bertambah, tapi kita tambah elektron di dalam. So, dia akan cancel out each other. So, nilai Z maintain constant. So, bila number of valence electron pun sama, the inner electron ni dia akan tapis lah the 4s orbital daripada extra nuclear charge pada nucleus tu. So dia di luar tu experience sama aja nuclear charge, thus dia punya effective nuclear charge remain constant, atomic radius dia tidak berubah sangat. Okay, atomic radius pun lebih kurang sama. Apa maksud effective nuclear charge remain constant? You see, elektron tu yang you tambah di dalam ni. Okay, contoh macam scandium. Okay, scandium. Okay, you punya proton number is 21. Okay, number of inner electron is 19. Why 19? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d1, 4s2. Inilah 19 dia. Okay, dan nampak Z dia remain constant. You untuk titanium you ubah di 3D2. Untuk vanadium 3D3. So proton you bertambah, number of inner electron pun bertambah, tapi Z dia sama. So attraction dia akan rasa sama, size dia akan jadi lebih kurang. Okay, for next video kita akan tengok konsep ionic radius. Okay, ionic radius dan juga isoelectronic species. I hope you enjoy this video. Jangan lupa, ingat, kalau nak belajar tu senang saja. Jangan mudah mengalah. That's all. See you next time. Bye.